Imam Syafi'i mempunyai kecerdikan, kepintaran dan kecerdasan yang begitu tinggi. Beliau telah menghafaz Al-Quran ketika berusia 7 tahun dan menghafaz kitab Al-Muwatta karya Imam Malik dalam masa 9 hari. Ketika di Mekah, beliau telah mengambil kesempatan dari majlis-majlis halaqah di Masjidil Haram untuk mendalami ilmu. Walaupun dalam keluarga yang miskin, namun kesungguhan beliau ini terlihat apabila beliau menggunakan segala bahan-bahan seperti tembikar, kulit-kulit, tulang bagi mencatatkan segala apa yang beliau pelajari. Ada kalanya juga Imam Syafi'i memungut kertas yang telah dibuang dari pejabat kerajaan untuk dibuat nota bagi kegunaan ketika dalam pengajiannya. Suatu hari, Imam Syafi'i telah meminta izin daripada ibunya untuk keluar menuntut ilmu di Madinah. Ini kerana beliau pernah mendengar ada seorang guru yang hebat bernama Imam Malik rahimahullah yang mengajar hadis di sana. Ketika tiba di Madinah, Imam Syafi'i terus menuju ke Masjid Nabawi. Dan dalam majlis ilmu yang disampaikan oleh Imam Malik yang sangat masyhur. Dan ketika itu Imam Malik sedang mengajar murid-muridnya yang lain mengenai hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i masuk dengan langkah yang begitu tertib dan duduk bersama murid-murid beliau bagi mendengar apa yang disampaikan oleh Imam Malik. Ketika murid-murid yang lain mempunyai pena dan kertas untuk mencatatkan apa yang disampaikan oleh Imam Malik, Imam Syafi'i hanya mampu menggunakan sebatang lidi yang dibasahi dengan air liur untuk dicatatkan di tangan beliau. Imam Syafi'i mencatatkan segala yang diajar oleh Imam Malik tersebut di atas tapak tangannya. Tanpa disedarinya, Imam Malik memerhati segala tingkah laku Imam Syafi'i. Selesai pengajian tersebut, Imam Malik memanggil Imam Syafi'i dan menegur beliau kerana disangkanya Imam Syafi'i berkelakuan tidak sopan dalam majlis ilmu. "Mengapakah engkau bermain dengan lidi dan air liurmu semasa aku sedang mengajar?" Imam Syafi'i menjawab, "Maaf tuan, saya sebenarnya tidak bermain-main dalam majlis ini. Oleh kerana saya tidak ada pen dan kertas, maka saya tulis di atas tapak tangan saya dengan menggunakan lidi dan air liur untuk menghafaznya." Imam Malik pun membelik-belik tangan Imam Syafi'i dan beliau tidak menjumpai sebarang tulisan tersebut. Imam Malik bertanya, "Tetapi kenapa tapak tangan kamu ini kosong dan tidak ada tulisan?" Kata Imam Syafi'i, "Benar tuan, tangan ini kosong daripada tulisan. Akan tetapi, saya telah pun menghafaz semua-semua hadis yang tuan riwayatkan tadi." Kejadian tersebut menyebabkan Imam Malik begitu tertarik hati dengan kebijaksanaan Imam Syafi'i dan kesungguhan beliau dalam menuntut ilmu. Begitulah kesungguhan dan kepintaran Imam Syafi'i dalam menuntut ilmu. Walau beliau dari kalangan orang yang miskin, namun kesungguhannya dalam menuntut ilmu boleh dijadikan tauladan buat kita. Kesungguhannya dan iltizam yang ditunjukkan oleh Imam Syafi'i amat benarlah apa yang disebut oleh Imam Syafi'i dalam ungkapan beliau yang begitu masyhur, "Isbir ala murril jafa min muallim fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi wa man lam yadhuk murrat ta'allum sa'atan tajarru'a dhullal jahli tul hayatihi." Bersabarlah pada perit kemarahan seorang guru, sesungguhnya ilmu itu diserap dengan menghormatinya. Sesiapa yang tidak pernah mengecapi pahit getir menuntut ilmu walaupun seketika, maka ia akan terjerumus ke dalam kehinaan, kejahilan seumur hidupnya. Ada jalan.